Assalamualaikum. Hari ni kita video kan. Satu percutanda di Alor Setar, iaitu Menara Alor Setar. All through the cities. Orang cakap ni kira bangunan paling tinggi lah dekat Kedah kan. Betul ya? Betul ya? Is all we have. So we go and won't look. Memang best, memang padu. Kalau Kedah pun baik kan. So, kita tengok sikit. So, kalau kau nak main Kedah, jangan malu dengan sukan kan. Tengok. Ini menara paling tinggi. Tinggi dia aku pun tak tahu berapa kan. Tak habis lagi nak gaji ya. Boleh naik menara ni. Tapi aku pun tak ada masa nak naik sebab nak sambung raya lagi eh.